Dalam negara sedang berdepan pelbagai isu, Naib Presiden UMNO, Datuk Seri Muhammad Syafiq Abdal menggesa anggota komponen terbesar Barisan Nasional itu supaya tidak leka dan terus memberi khidmat kepada rakyat. Langkah itu penting bagi memastikan parti dan kerajaan sekarang terus menjadi pilihan pada pilihan raya umum akan datang. Beliau yang juga Menteri Kemajuan Luar Bandar dan Wilayah berkata, selaku anggota UMNO, mereka sewajarnya memberi tumpuan kepada kebajikan rakyat. Ini kerana sekiranya khidmat kepada masyarakat terbantut, ini akan menjelaskan sokongan kepada parti. Dalam keadaan pada hari ini, kita banyak masa nak mengeluarkan banyak kenyataan berbagai. Ya? Dan ada yang pertanyaan, ada yang memberi sokongan berbagai. Saya ingat kita kena beri tumpuan selaku ahli-ahli UMNO turun ke bawah, berkhidmat. Menyelesaikan masalah rakyat di peringkat bawah kerana ini merupakan satu perkara yang cukup penting. Mengenai setan berkaitan One Malaysia Development Berhad, semua pihak disaran agar tidak membuat sebarang spekulasi. Perkara ini let the authority investigate thoroughly, ya, dari segi keadaan sebenar apa yang berlaku, ya. Dan jangan buat sebarang spekulasi sehingga ada penemuan, ya. Kalau sekiranya ada sesuatu perkara seperti yang saya sebut, nobody is above the law. Ini yang penting kepada kita dan perlu ada apa nama penelitian secara mendalam dahulu. Beliau temui selepas menghadiri perhimpunan bulanan Kementerian Kemajuan Luar Bandar dan Wilayah di Putrajaya pada Jumaat.